Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nufizan binti Syamsul Azam. Selaku moderator perbincangan pada hari ini bersama dengan beberapa panel yang lain. Baiklah, sebelum itu saya akan memperkenalkan panel saya terlebih dahulu. Di mana panel yang pertama adalah Miss Yoga Tari Seni Anak Perempuan Murugan. Panel kita yang kedua adalah Miss Afnan Nazura binti Nah, dan panel yang terakhir adalah Miss Sunita Anak Perempuan Wira. Baiklah, pada hari ini kami akan membincangkan bagaimana cara untuk menjadi profesional di alam pekerjaan. Seperti yang kita ketahui, profesional ni adalah satu sifat yang perlu diterapkan ataupun perlu ada di dalam diri seseorang apabila di dalam pekerjaan lah. Pertama apa? Kerana di dalam bekerja lah, ketika bekerja lah, kita berjumpa dengan pelbagai ragam manusia. Kita berjumpa dengan pelbagai jenis manusia yang kita sendiri pun tak tahu attitude sebenar mereka. Jadi, in your opinion, Miss Yoga Tarisni, what the way can we practice to be more professional in the working environment? First of all, I want to say thanks to Miss Hana for giving me this opportunity. So respect and is mean respect for you too, even during stressful times. Do not lash out at colleagues or disrespect anyone. Always use appropriate language and do not swear. Apologize for error, misunderstanding personal opinions of other private. And honesty is always act opinion. Share confidential, privilege or client information unnecessarily. And do not tolerate or justify misconduct by others. Report any conflict of interest immediately. Alright, so that the some ways can we practice in ourselves to be more professional. Kita perlu ada. Miss Yoga Tarisni, what the advantage that way and the disadvantage if we not practice that way? The advantage is respect and honesty allow employee to take pride in their work in performance. And also, behavior set an appropriate example by encouraging other technicians to conduct themselves to a manner that support company-wide success. The disadvantage is too much stress because of working long hours, rushing to meet unrealistic deadlines, struggling to keep up with ever advancing technology and ever changing customer demands. And also keep learning technology, so must always learn. Alright, itu dia advantage dan juga disadvantage jika kita praktikkan dan juga kita tak praktikkan sifat hormat menghormati antara pekerja dan juga sifat kejujuran untuk menjaga privasi syarikat. Baiklah, mari kita teruskan dengan panel kita yang kedua, Miss Afnan Nazura. Pada pendapat Afnan Nazura, apakah cara lain yang boleh kita praktikkan untuk jadi lebih profesional ketika bekerja? Silakan. Okay, terima kasih moderator Nana. So, saya akan teruskan dengan yang kedua, menjadi seorang profesional ketika bekerja. So, cara yang kedua adalah dari segi kod pakaian. Kod pakaian adalah satu set piawaian yang syarikat berkembang untuk membantu menyediakan pekerja panduan sesuai dengan pakaian ketika bekerja. Formaliti kod pakaian tempat kerja biasanya ditentukan oleh bilangan ataupun jenis interaksi pekerja dengan pelanggan. Kita sebagai pekerja perlu menjaga dari segi kebersihan, rapi tentang pakaian supaya ia nampak lebih profesional. Dan elakkan pakaian yang terdedahkan jika kita rasa sesuatu yang tidak sesuai untuk pakai di tempat kerja. Okey, seterusnya ada 3 cara dress code ataupun kod pakaian, iaitu casual ataupun secara formal dan professionalism. So, itu saja. Okey, baiklah. Okey, maksudnya pemakaian seseorang itu juga adalah sangat penting untuk menunjukkan dirinya betapa profesionalnya dia, okey, dengan pemakaian yang dipakai. Dan saya akui
setiap syarikat pastilah ada dia kan syarat ataupun cara pemakaian yang sepatutnya ketika bekerja dan juga ketika jumpa dengan klien untuk berurusan perniagaan lah. Okey, jadi apakah kelebihan jika kita memakai pakaian yang sesuai dan juga kekurangan jika kita tidak memakai yang sesuai tidak memakai pakaian yang sesuai ketika bekerja? Okay, saya akan teruskan dengan kelebihan dan kekurangan kod pakaian. Kelebihan yang pertama adalah so important. Maksudnya kita sebagai pemakai pakaian kod pakaian tersebut boleh mempunyai kesan yang kuat tentang bagaimana orang lain memandang kita, kita, dan pakaian kita juga akan menjadi contoh kepada mereka. Yang kedua adalah respect ataupun menghormati. Kita semua mahu berasa dihargai ataupun dengan cara pemakaian kita ketika kita menjalankan perniagaan dengan customer ataupun dengan klien. Seterusnya, keburukan kod pakaian. Keburukan kod pakaian adalah pekerja diberi kekangan, tiada kebebasan untuk memilih pakaian mereka atau memutuskan pakaian mereka setiap hari. Dan ia membuatkan pekerja tidak selesa dan tiada peribadian pekerja. So, itu sahaja daripada saya. Okey, baiklah. Itu dia kelebihannya jika kita memakai pakaian yang sepatutnya ketika bekerja. Antara kelebihan adalah seperti yang tadi, iaitu pekerja ataupun klien akan menghormati kita. Dengan cara pemakaian kita, orang akan tahu attitude sebenar kita. Dengan pemakaian, attitude kita, apa yang kita pakai, itu adalah attitude kita. Jadi, keduanya, pekerja pun akan rasa senang dengan kita untuk berinteraksi dengan kita. Akan menjaga nama syarikat juga sekaligus. Okey, begitu juga dengan bukannya kita tak memakai pakaian sebetulnya ketika berjumpa dengan klien ataupun ketika di dalam office, okey, di dalam pejabat, berkemungkinan rakan sekerja kita tidak akan menghormati kita ataupun tidak berasa senang dengan kita, dan juga klien akan memandang slang dengan syarikat kita. Alright, Miss Sunita, pada pendapat anda, apa pula cara lain yang kita boleh praktikkan untuk jadi lebih profesional ketika kita berurusan dengan orang di luar? Terima kasih kepada moderator. Pada pendapat saya, cara untuk menunjukkan profesional in working environment ialah seseorang itu mempunyai pengurusan masa yang bagus. Sebagai contoh, kita perlulah datang awal ataupun tepat pada masa untuk bekerja dan mesyuarat. Hal ini kerana datang lewat, kita akan mendapatkan kesan negatif kepada diri sendiri. Kita juga akan dipandang oleh rakan sekerja bahawa kita tidak menghargai masa dan tidak peduli dengan pekerjaan. Okey, baiklah. Itu dia cara lainnya. Dengan adanya pengurusan masa yang bagus, ia juga akan menunjukkan sifat profesional dalam diri kita. Dengan kita datang kerja awal, okey, membuat itu order untuk dihantar. Jadi, apakah kelebihan jika kita dapat mengurus masa dengan baik, Cik Sunita? Kelebihan time management adalah dapat memberikan tekanan. Sekiranya anda menetap pengurusan masa yang betul, anda akan memperoleh hasil yang lebih baik. Anda juga boleh rehat dan menikmati kerja anda tanpa berfikir banyak pasal kerja. Itu je. Okey, itu dia kelebihan yang kita akan dapat. Kita akan dapat banyak kalau urus masa kita tu dengan betul, dan kerja pun tidak akan tertangguh. Rakan sekerja juga akan selesa dengan kita, akan selesa untuk meminta tolong. Dia akan
rakan tu akan selesa jika kita meminta tolong kepada dia. Okay. Jadi jika kita tak tiada sifat profesional dalam diri ni, apa kekurangannya, Miss Sunita? Kekurangan kalau seseorang tiada sifat profesional, individu itu akan kurang tanggungjawab. Individu itu tidak mempunyai rasa tanggungjawab terhadap pekerjaan mereka. Contohnya, individu ini akan gembira apabila kerja mereka dibatal ataupun dibuat oleh orang lain. Mereka juga akan menjalankan tugas dengan cara yang paling mudah bagi mereka untuk kerja itu siap. Okey. Jadi itulah dia kekurangan seseorang yang tiada sifat dia akan rasa tidak bertanggungjawab atas kerja yang sepatutnya mereka lakukan. Okey. Sekaligus akan mewujudkan suasana yang negatif. Contohnya seperti rakan sekerja tidak selesa, tidak akan berasa selesa untuk memberi kerja ataupun meminta mereka membuat satu task, dan juga mungkin syarikat akan jatuh disebabkan perangai tidak disebabkan sifat tidak profesional dalam diri seseorang pekerja saja, berkemungkinan satu syarikat akan bankrupt. Sifat profesional ni biasanya kita akan itu menghadapi masalah seperti masalah keluarga, masalah kewangan. Anak-anak pula sekarang ni kita sedang mengalami COVID-19. Jadi memang kita boleh nampaklah seseorang sifat profesional dalam diri seseorang itu ada ataupun tiada. Okey. Jadi itu saja yang kami, sebenarnya banyak lagi cara ataupun keburukan dan juga kelebihan yang ada. Cuma masa mencemburui kami. Jadi itu saja yang kami dapat bincangkan. Kami berharap dengan sedikit cara ataupun kelebihan dan juga keburukan yang kami kongsikan, ia akan memberikan manfaat kepada anda semua. Sekian sahaja daripada kami. Terima kasih.